Adapun sedekah Fatihah kepada jenazah, wallahu ta'ala alam. Ada mazhab kata boleh, tetapi dari segi contoh amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada lah. Aisyah radhiyallahu anha, dia tanya Nabi, kalau kita pi kubur nak buat apa? Nabi suruh bagi salam. Assalamualaikum ya ahli diari minal mu'minin, wa inna insyaallah bikumul lahiqun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa inna insyaallah bikumul lahiqun. Kita doa, kita minta bagi salam. Nabi kata Aisyah sebelah sampai, hang bagi salam, kemudian baca Fatihah sekali. Kalau Nabi kata hari itu, kita pun baca, tapi tak kata. Orang kata, hampa ni kedekut. Tak, bukan masalah kedekut. Masalah, tak ada contoh. Tak ada contoh pun boleh. Nabi terlupa apa? Takkan nak kata begitu. Allah buat hak Nabi suruh lah. Ugama ni, pergi ambil PhD 10 pun takkan nak sambang dengan Nabi. Sepatah pun.